Hai guys, hai guys. Pagi ni dapat job B2B guys. Tapi guys, jauh guys. 5.3 kilo. 5.3 kilo guys. 5.3 kilo. Oh, 14 minit, 16 minit tadi. Ini baru nak rekod 16 minit tadi. Oi, Pak Karim dah tanya dia, dia nak tunggu ke apa kan? Sebab trafik jam lah. Pak Karim tunjukkan kau korang. Pak Karim message kat dia, dia cakap dia sanggup tunggu guys. Gila lah. Cuba kau tengok ni. Masya Allah, Pak Karim dah bagi tahu. Tu cakap, yup, I can wait. Nala Pak Karim, Naya Pak Karim, Naya Pak Karim. Dia sanggup tunggu pula. Sebab apa dia sanggup tunggu guys? Sebab driver susah nak dapat guys. Driver Grab susah nak dapat guys. Betul guys, tak tipu guys. Susah nak dapat. Lepas tu harga kalau dia cancel, harga melambung lagi kah waktu peak hour ni. Ai, Naya lah Pak Karim. Naya lah Pak Karim. Nak kena pergi kat jauh. 5 point lebih kilometer nak kena pusing. Dekat je, tapi sebab nak kena pusing tu jadi jauh. Dia jauh nak pusing tu, kau tahu-tahu je lah. Memang tak nak kata apa, tak ada jalan shortcut lain dah. Ini jalan shortcut yang ada. Sebab jalan tutup guys, jalan tutup. Tak ada apa-apa lah. Jalan tutup. Bila jalan tutup dekat area sini ni, pening kepala. Tak kata apa, jalan sini semua macam tutup. Padahal dia, kalau teruskan dia, dekat je. Habis tu lah, passenger tak nak cancel guys. Passenger tak nak cancel. Hari ni pula hari Senin. Baru job ketiga. Aduh. Kalau Pak Karim cancel, cancellation rate Pak Karim menaik mendadak guys. More 50-60% tu naik dia, cancellation rate tu. Boom, dia naik. Dia nak turun, kau siap lah 3-4 hari lah baru nak turun. Kalau kau tak kayuh hari minggu tu, atas 10%, Naya Pak Karim kena morning. Itu masalah dia guys. Tapi itulah cabaran dan dugaan sebagai Grab driver yang perlu dihadap, yang perlu di bukan di atas, yang kata di alami. Korang kena lalui lah benda ni. Ada masa dan ketika passenger sanggup tak nak cancel guys. Passenger sanggup tak nak cancel. Anda bersama dengan Pak Karim, Abang Grab Channel, di Abang Grab Channel. To all my viewer, please subscribe my channel. Thanks for watching. Thanks for everything guys. Thanks for support our Abang Grab Channel. Anyway, Pak Karim tengah pisang ni. Jalan pun jam awal pagi. Jalan memang jam hari Senin. Tak payah cakap lah. Kalau hujan ni memang jam melekat lah. Tak payah nak kata apalah. Tak boleh nak kata apalah guys. Sebaik tak hujan je. Kalau hujan, jam melekat kat KL ni tak payah cerita lah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tak hujan. Bukan kita nak salahkan hujan. Tak salahkan hujan. Kita tak boleh salahkan hujan. Hujan tu satu rahmat pada kita guys. Cuma kesan dia bila hujan di awal pagi, di waktu peak hour, jalan dia jam melekat guys. Jam melekat. Oi. Actually tadi Pak Karim ada satu dia offline. Two way dari Putrajaya ke HKL. Dan dalam tengah hari ni HKL akan ambil pulang ke Putrajaya Tui. Alhamdulillah lah, dapatlah sikit kan. Dapatlah satu rat. Dapatlah serat kan. Anyway, Pak Karim tersangkut dekat sini. Nak pergi pick up 4.7 km lagi. Lebih kurang 13 minit.
Passenger pun sanggup kereta. Sanggup tunggu guys. Parking mesin dia masa tu 16 minit 17 minit lagi nak sampai. 16 minit 17 minit dekat dah mesej dah cakap 16 minit map tunjukkan I will arrive. You can wait. Abang Grab tanyalah waiting. Tunggu ke kan. Dia cakap yes, I can wait. Mai sanggup tunggu guys. Tak apalah guys. Dia tunggu-tunggu tak boleh apa-apa lah. Nak cancel. Masya-Allah. Masya-Allah nanti. Masya-Allah dia masalah. Masya-Allah dia cancellation rate pagi minggu ni nak mudah dahlah. Hari ni hari Isnin guys. So elakkan cancel job pada hari Isnin, Selasa, Rabu. Ataupun hari pertama, minggu pertama anda memandu, elakkan cancel lah. Kalau anda cancel, cancellation rate anda mendadak guys, mendadak naik dia. Isu dia bila korang turunkan cancellation rate tu. Memang masalahnya jalan ni tutup ke apa? Macam mana kita nak ke kanan ni? Naya guys. Bila nak siap lah projek ni? Korang dengar lah bakar ima bebel. Tapi okey guys, ini perkara biasa di Kuala Lumpur guys. Ini perkara biasa bagi orang luar yang tak biasa dengan kesesakan, dengan suasana lalu lintas yang agak padat di awal pagi ataupun petang hari. Memang ini benda yang satu menjengkelkan. Tetapi bagi as a Grab car driver, you need to know normal situation during a peak hour time. So it's okay man. Kita layan jam. Semua kita layan lah. Abang nak ambil angin lah. Ambil angin sikit. Jalan jam guys. Jalan jam. Sambil-sambil korang jam, layan jam ni, Pak Gari nak pergi on the way pick up. Korang dengarkan lagu-lagu lagu saja. Audio muzik yang Pak Karim dah download ni. Biasalah, tak ada apa pun. Seronok-seronok kan. Buat halua tinga. Nanti korang cakap bunyi bising sangat. So apa yang Pak Karim rekod kan ni? Ada real situation guys. Real situation yang abang Grab ataupun Grabber lain lalui. So ini bukan fake, bukan reka-reka guys. Real guys. Kita hadap jam, pick up customer bebel-bebel ke. Apa yang korang dengar dalam channel abang Grab channel ni memang real guys. Bukan rekaan semata-mata lah guys. Ada orang ingat Pak Karim reka-reka. No. Ini Pak Karim hai. Ini Pak Karim. Ini bukan Pak Abu. Pak Karim dia buat real punya. Jalan jam macam ni. Hai. Tapi inilah dalam 100 mungkin dalam 1% je lah yang sanggup tunggu. Kebanyakan orang dia tak akan tunggu punya. Kebanyakan rider ataupun passenger Grab dia takkan tunggu guys. Dah bagi tahu siap. Dia tengok dalam maps apps rider pun dia tahu rider akan sampai pukul berapa, estimate time 8 minit, 9 minit, 10 minit. Ini 15 minit, 16 minit ke atas guys. Tadi masa memula Pak Garim pick up dapat job tu, Pak Garim tengok maps nak sampai ke sana. Mai 18 minit guys. Mula-mula tu dah jalan tadi. Pak Karim rekodkan tadi selepas dah terima job tu. So Pak Karim mesej lah dia, 16 minit lagi baru akan sampai. Dia sanggup tunggu lah. Dia tunggu guys. Dia sanggup tunggu. Oi, terkejut Pak Karim. Tunggu. Nak tegakkan dia. Secara kias dia,
sanggup tunggu, tak sanggup tunggu, dia cancel lah. Kalau sanggup sanggup tunggu, dia tunggu lah, terpaksa lah. Abang Grab rendah juga jam ni. Bila dah dekat dia tak nak cancel, maksudnya dia tak nak cancel lah. Itu je. Macam Pak kena bagi tahu lah, kalau dia cancel, harga melambung. Harga yang dia kena bayar melambung, high fare naik melambung lagi. Dan dia kena tunggu lagi driver-driver lain yang nak datang 10-15 minit. So kat situ masa dah berjalan, masa makin bertambah guys. Dia akan drag lagi masa dia nak menunggu, kan? Daripada dia tunggu Pak Karim 15 minit, dia cancel, dia tunggu lagi Pak Karim dah jalan 5 minit, dia cancel. Contoh kan, dia dapat lagi satu job, lagi-lagi jauh. 15 minit lagi tambah. Lama-lama 1 jam pun tak sampai-sampai lagi driver. Asyik kena cancel je. Asyik di cancel, cancel, cancel. Nak tak nak dia pun tak asyik tunggu, guys. Itu normal guys kat KL. Dia punya gameplay dia macam tu. Tapi kalau hari Sabtu ni Pak Karim cancel je. Jauh, tak berbaloi. Walaupun tambang nak sebut tambang dia atas RM20. Kalau tambang dia RM5, aduh, berserabut kepala guys, berserabut kepala nak pergi. Tambang RM5, jam 15 minit, 16 minit. Oh my god, tak berbaloi guys, bukan apa, tak berbaloi. Pickup dia belakang ni, belakang kanan ni dekat belakang HSBC Amana ni. Tapi nak kena pusing jauh sebab jalan tutup. Jalan masuk ke Kuala Lumpur, jam teruk guys. Jam yang teruk guys. Tapi itulah dia. Simpang kat sini guys. Kalau silap, korang memang naya Pak Karim lah. Kalau tersilap masuk simpang, kau pusing lagi jauh lah guys. Betul guys. Ada 3-4 simpang kat sini. Kalau tersilap simpang, naya Pak Karim jadi simpang 44 lah korang. Sebab tu kau tengok real, tersilap simpang memang pisang korang. Pisang lah korang. Nayalah Pak Karim ni. Kalau nak U-turn boleh juga, tapi kalau U-turn jalan jam. U-turn kat bawah ni jalan jam teruk guys. Soalannya jalan dia tutup ke apa? Inilah dia guys, sebagai mencari sumber pencarian rezeki, pendapatan melalui Grab Car ataupun e-hailing. Inilah perkara-perkara yang perlu korang hadapi. Jam, jalan tutup sana sini. Memang agak mencabar lah guys. Memang agak mencabar, tapi kadang-kadang ia menyeronokkan guys, dengan apa yang kita dapat. Satu kepuasan bila anda berjaya komplitkan atau sempurnakan trip tersebut dengan lancar, walaupun jam lancar, relax, smooth. Itu yang menyeronokkan lah.
Kau nak kata berbaloi tu, lepas tu sekarang ni dengan tambang yang tak ada insentif, tak ada boost insentif, memang harga tambang pun RM19 je pun, tapi tak ada insentif, memang kadang-kadang dia jadi tak berbaloi guys. Tadi tak berbaloi, tapi bila macam Pak Gan terangkan, minggu pertama, hari pertama, job yang ketiga, kalau korang cancel pada waktu ni, kesan dia amat besar. Cancellation rate korang akan naik mendadak, dan korang nak kena pick up banyak job tanpa ada cancellation lain untuk turunkan cancellation rate yang naik mendadak tu. Jadi faham-faham sajalah, leceh. Korang kena comply syarat-syarat daripada Grab ni. 3 minggu berturut-turut cancellation rate 10% ke atas, setahu Pak Karim lah. Korang kena attend, aircon korang kena suspend, dan kena online training, kena attend training online sekarang. Banyak buang masa lah. Kau tak boleh nak mandu, kau tak boleh nak on Grab lagi. Sebab macam Pak Karim cakap, aircon kau kena suspend, okey lagi. Tapi kalau kata kau orang kerap melakukan lebih daripada 3 kali kena suspend, 4 kali, 5 kali ke, kemungkinan besar aircon kau orang kena ban permanently. Tutup, katup terus aircon. Padam muka, ambil kau. Elok-elok boleh terkayu, boleh kutip duit. Aircon dah kena suspend, kena ban permanently. Memang pisang lah Pak Karim. Pak Karim dah masuk tahun ke-7 kali dengan Grab ni. Macam-macam dugaan, macam-macam liku-liku, cabaran yang Pak Karim dah hadapi. Tapi itulah dia, itulah dia reality career sebagai Grab car driver. So benda-benda macam ni korang kena hadap lah dengan tenang, dengan tenang, supaya kerja-kerja korang jadi senang. Grab car driver ni ibarat seperti seekor burung guys. Seperti seekor burung yang keluar daripada sarangnya, terbang mencari rezeki, pulang sama ada di petang hari dengan perut yang kekenyangan atau kelaparan untuk dibawa rezeki kepada anak dan isteri guys. Begitulah keadaannya guys. Kita ni bertawakal lillahi ta'ala. Tak tahu berapa banyak rezeki yang akan dapat hari ni, banyak ke, sikit ke, wallahu a'lam bisawab. Kita dah sampai kat sini, kat rumah passenger ni. Ada 53. Ni 53. Dia dah sampai sini guys. Passenger dia belah sini. So Pak Karim rekodkan video-video ni sehingga komplit. Nama macam Melayu. Hello, hi. Morning. Eternal wisdom, eh? Okay, right. Setengah jam. 11 kilo 27 minit. Anggaran setengah jam lah. So tadi saya datang sini pun kuat jam lah. Jalan belakang tutup. Jam tadi. So pergi kerja ke? Oh, isi.
Tadi I text you 16 minit. You sanggup tunggu eh? Pasal? Takut setengah orang dia rushing, dia nak cepat kan. Saya akan lewat tapi tak apa. Yalah, yalah.
Jalan Hang Tuah nak masuk ke Jalan Hang Jebat. Jalan Hang Tuah, Jalan Hang Jebat. Mesti dekat-dekat ni lah. Sini betul lah. Sini ya. Sembilan belas. Okay, thank you. RM19 guys. Ye. Itu dia guys. Anyways, komplit lah, selesai lah tugas kita sebagai GrabCar driver untuk penghantaran trip kali ni. Jam, tak nak cancel, jauh pick up, jalan tutup. Oh, semua tu lah. Tadi korang tengok dengan real kan. Tak ada tipu-tipu guys. Ingat tu, Pak Karim bukan kaki tipu guys. Pak Karim gentle punya orang guys. Kita dah dekat dengan PNB 106 ni. PNB 118 guys. Tapi tak ada job kat sini guys. Depan tu dekat PNB guys, PNB Tower guys. Tower yang tertinggi di Asia, di dunia jugalah. 118 guys. Oh, proses pembikinan dia memang masa yang lama, memerlukan tenaga pakar dan tenaga pekerja yang ramai. So itulah dia, korang tengok depan ni, belah kiri ni, itulah dia guys. Jap. Itulah dia guys. Nampak tak? Tinggi guys. Tinggi. Okay, baik, ada jap masuk.